Adakah batuk yang kerap dan berterusan boleh dianggap uzur untuk solat Jumaat? Dia gini, dia dalam masalah yang jenis berterusan macam ni, dia kadang-kadang kita bincang berkaitan dengan daimul hadas yang berterusan, yang jenis berterusan. Mungkin juga batuk yang berterusan kan. Batuk tu bukan daimul hadas lah. Mungkin juga air liur meleleh berterusan kan. Selalu meleleh. Apa lagi ya? Bau badan. Mungkin juga bau badan, dah pakai macam-macam tetap bau juga. Dia jenis tu. Okay, jenis tu. Tiba-tiba hari Jumaat, solat Jumaat, dia ada masalah berterusan. Dia sama je, masalah daimul hadas, masalah bau badan berterusan, masalah air liur meleleh berterusan, masalah batuk berterusan, bersin berterusan. Gitulah, dia jenis berterusan. Kemudian nak solat Jumaat, adakah dia teruzur daripada solat Jumaat? Jika sakit dia tu, masalah dia tu, kalau bau badan lah. Bau badan dia tu memang buat macam mana pun tak boleh. Dan tak ada waktu yang tak berbau badan dia. Contoh, batuk aja. Tak ada masa yang tak batuk. Macam tu lah. Inguh meleleh. Tak berhenti inguh meleleh. Bukan beringuh, inguh meleleh. Buat masalah. Tak berhenti. Kalau sembahyang Jumaat tu penuh waktu tu, duduk batuk. Contohlah. Maka teruzur dari solat Jumaat. Tapi kalau ada masa, bukan selalu. Ada Jumaat yang okey, ada hari Jumaat yang tak okey. Yang tu tak boleh. Dia maknanya waktu kejadian tu, yang dia tahu jika dia batuk begini memang berterusan panjang, maka teruzur dia. Jadi dia tengok, adakah berterusan tu berterusan sungguh, sepenuh-penuh semayang daripada start datang sampai habis sembahyang Jumaat. Contoh, kalau tak dengan khutbah masih lagi sah. Semayang sah tak dengan khutbah pun. Jadi kenapa tak datang time betul-betul semayang jika tak batuk waktu tu? Contoh gitulah. Kalau lah dia kata, saya selalu batuk, jadi tak payah sembahyang Jumaat, saya selalu batuk. Tapi ketika Jumaat itu tak batuk pun. Tapi dulu-dulu memang selalu batuk, sebelum-sebelum ni memang selalu batuk. Entah tiba-tiba tak batuk, dia kena pergi. Faham tak jawapan itu?